Assalamualaikum. Alhamdulillah, hari ini tim Mapim Mawib kita berada di Surau Al-Husna di Seri Semarak. KPL Seri Semarak, kita santun untuk kita sediakan perkhidmatan kesihatan secara percuma saja. Abang Basri, ya? Alhamdulillah. Projek macam ni teruskan. Contohnya kawasan GPR, mana-mana lah. So, boleh kita buat pemisahan di sini. Dan kita boleh jumpa doktor di sini. Doktor di sini boleh rekomen pergi ke fasilitas mana yang kita nak. Yang mana yang saya sakit ni, pakcik-pakcik ini untuk cek kesihatan. Saya cuma syukur, alhamdulillah. Terima kasih, Kuala Mawib.